Kerajaan juga telah bersetuju untuk memberikan kenaikan gaji tambahan khas 2023 sebanyak RM100 kepada semua penjawat awam grade 11 hingga 56 dengan implikasi kewangan RM1.5 bilion. Ini bermakna jika seorang kakitangan grade 11 yang bergaji RM1,600 mendapat kenaikan gaji tahunannya sebanyak RM80 pada setiap bulan April bagi tahun depan, beliau turut mendapat kenaikan gaji tambahan khas 2023 sebanyak RM100 bermula pada bulan Januari 2023. Ini menjadikan gaji akhir beliau pada tahun 2023 sebanyak RM1,780 dan gaji ini kekal dibawa ke tahun seterusnya.